Dan kawan-kawan kita di Indonesia pun bukanlah mengatakan sesuatu yang negatif saja kepada kita. Mereka sebenarnya ingin kita sedar guys, ingin kita sedar agar kita bangun atau mencontohi mereka yang membudayakan bahasa. Indonesia mempunyai beribu etnik dan mempunyai lebih daripada 700 lebih bahasa guys. Tapi mengapa mereka boleh membudayakan bahasa Indonesia? Sepatutnya kita contohi itu guys. Dan apabila kawan-kawan kita di Indonesia memberikan kita saranan dan nasihat di ruang komen guys, janganlah kita ambil negatif dia guys. Sebenarnya kawan-kawan kita di Indonesia itu kan sebenarnya mereka ingin kita bebas. Hello, hai, assalamualaikum, apa kabar? Selamat bergabung kembali bersama BDT Channel. Terima kasih kepada kalian yang masih sudi bergabung bersama channel ini dan sudi klik dan nonton video ini. Buat kalian yang pertama kali nonton video ini merupakan sebuah channel reactions. BDT Channel merupakan sebuah channel reactions, dan kepada kalian yang belum bergabung bersama channel ini, silakan bergabung bersama channel ini. Saya BDT berasal daripada Borneo, Sabah guys. Hari ini saya akan menemani kalian semua dalam episode reactions kali ini. Dan video yang saya akan react hari ini guys adalah Profesor Melayu Sendiri Pinggirkan Bahasa Melayu, kritik keras dari tokoh Sarawak. Nah, itu judul daripada video yang saya akan buat reactions. Dan video ini adalah daripada Trend Publica. Tanpa berbasa-basi kita akan nonton isi kandungan ini guys. Tapi pastikan kalian nonton sampai habis, sampai tamat, agar kalian tidak menganggap video ini hoax ataupun merepek guys. Jadi ambillah positif daripada video ini. Jadikan video ini sebagai hiburan, jadikan video ini sebagai tauladan ataupun sebagai info guys, dan bukan mencari negatif daripada video ini. Oke guys? Nah, mari kita nonton isi kandungan daripada video ini. 1, 2. Profesor Melayu Sendiri Pinggirkan Bahasa Melayu. Kritik keras disampaikan oleh Profesor Jayung Jawan dari Sarawak. Menurut dia, justru Profesor Melayu sendiri yang meminggirkan bahasa Melayu. Ia mempertanyakan pula, bahasa Melayu milik orang Melayu atau milik Malaysia. Dalam simposium ini orang bercakap tentang bahasa Melayu. Jadi di mana konsep keluarga Malaysia ataupun keluarga Melaya ataupun keluarga Melayu yang diutarakan oleh Perdana Menteri tadi. So, jadi kerana bila bercakap tentang bahasa Melayu itu bahasa milik orang Melayu ke ataupun bahasa Melayu itu milik orang Malaysia? Hampir 2 hari penuh saya sudah mendengar perbincangan para ilmuwan. Saya boleh katakan saya kecewa mendengar. Dan saya tidak tertarik. I'm not impressed. Kenapa? Yang saya dengar sejarah keagungan, sejarah bahasa Melayu sudah ditutulkan di sini, di sana, di merata tempat. Kalau begitu, jadi apa perlu simposium pengantarabangsaaan yang Perdana Menteri nak mengantarabangsakan bahasa Melayu? Kalau sudah diantarabangsakan sebagaimana yang saya dengar 2 hari ini, jadi apa lagi yang perlu? Ataupun metodologi penyampaian itu ada kecacatan. Jadi mungkin salah tafsir. Kita kata orang yang bertutur bahasa Melayu di sini, di sana. Misalnya kalau saya tak mau petik negara yang diwakili di sini, nanti mereka kecewa. Negara yang tidak diwakili. Misalnya, adakah bahasa Melayu itu dituturkan di New Zealand? Betul. Bila di New Zealand, siapa yang mentuturkan bahasa Melayu? Siapa yang bercakap bahasa Melayu? Adakah orang Melayu yang sudah berpindah ke New Zealand? Kalau orang Melayu yang sudah berpindah ke New Zealand bercakap bahasa Melayu di New Zealand, saya rasa itu bukan pengantarabangsaan. Betul. Itu betul. Pengantarabangsaan maksudnya tadi orang Maori bercakap bahasa Melayu. Itu baru pengantarabangsaan. Kalau orang Melayu misalnya di Thailand. Thailand Selatan. Selatan Thailand, memang itu orang Melayu. Takkan dia bercakap bahasa lain. So, jadi itu dari segi metodologi. Bagi saya ada benda tak tepat. Mungkin bukan salah, tak tepat. Itu nombor 1. Kemudian yang kedua, sebagaimana yang saya sebut tadi, konteks
Bercakap bahasa Melayu itu tadi. Seolahnya bercakap tentang bahasa Melayu itu bercakap dalam konteks Malaya. Jadi Malaya itu saya tidak penting, saya tidak wujud semasa Malaya 1957 ataupun sebelumnya. Masuk akal. Ya, karena saya dilahirkan sebagai seorang Sarawak yang Sarawak sebuah negara yang berdaulat. Betul. Sebelum 1963. Tapi kalau kita bercakap tentang bahasa Melayu di Malaysia, jadi apakah peranan orang seperti saya? Apakah bahasa Melayu itu bahasa saya? Saya orang Iban. Saya ada bahasa sendiri. Betul. Tapi saya tidak penting dalam kerangka Malaysia, dalam kerangka orang Melayu. Yang bahasa itu semuanya orang Melayu, pengelolanya semua orang Melayu. Mana ada orang Iban? Mana ada orang Kelabit? Mana orang Kedasan? Betul. Tidak ada. Ya. Jadi orang Melayu cuba nak push agenda Melayu. Jadi sebab itu bukan Melayu tadi tidak senang untuk menerima bahasa Melayu. Kenapa tidak dijemput Kedasan dusun, betul. orang asli, sama-sama duduk supaya mereka mempunyai rasa dia memiliki bahasa Melayu itu juga. Baru kita tidak perlu meyakinkan dia. Macam Redon tak perlu diyakinkan, memang dia rasa bahasa Melayu itu bahasa dia. Tapi kena yakinkan kepada saya, kerana saya selalu ditinggalkan, saya selalu dipinggirkan. Betul. Dalam semua aspek, bukan saja dalam bahasa. Sabah Sarawak selalu ditinggalkan, guys. Siapa yang meminggirkan bahasa Melayu? Bukan orang Iban. Orang Iban yang ada menyampaikan ucapan inaugural dalam bahasa Melayu. Walaupun orang Iban itu tidak ada latihan bahasa Melayu formal. Saya tak mau sebut universiti lain, saya sebut universiti saya sendiri. Walaupun konteks tak sambung lah, tak peduli apa. 183 ucapan inaugural address yang diberi oleh Profesor Melayu daripada bidang sains dan teknologi disampaikan dalam bahasa Inggeris. 182. Betul, guys. Daripada 183. 99%. 99% disampaikan dalam bahasa Inggeris. Kita mengatakan bahawa bahasa Melayu itu bahasa ilmu. Habis. Profesor sendiri tidak membantu dalam hal ini. Profesor Melayu, bukan Profesor Iban. Profesor Iban menyampaikan inaugural dia dalam bahasa Melayu. Boleh tengok. Oke. Saya sangat paham. Oke, guys, jadi itulah video daripada Trend Publica. Jadi saya rasa sebenarnya ini sesuatu yang harus didalami dan difahami oleh orang Malaysia, guys. Itulah satu macam tanggapan yang salah lah bagi saya, guys. Sebab kalau logiknya Iban macam yang profesor ini katakan tadi, dia berasal dari Sarawak, dia Iban, tapi dia mampu bertutur bahasa Melayu. Tapi kenapa Melayu sendiri apabila menyampaikan sesuatu dalam konteks apapun lah, tidak kira lah apa, kenapa mereka menyampaikan sesuatu dalam bahasa Inggris, guys? Nah, dan macam juga profesor ini tadi cakap, dia Sabah, dia dari walaupun dia dari Sarawak kan, selalu ditinggalkan. Macam tu juga kalau di Sabah, guys, selalu ditinggalkan. Nah, ini sebenarnya satu video yang bagus, guys, membuka minda, membuka pandangan, guys. Jadi moga-moga kawan-kawan yang menonton ini di Malaysia mampu membuka fikiran kalian, mampu menambah pengetahuan kalian. Ambillah positif daripada video ini, guys. Janganlah setiap benda itu kita ingin betul. Jika ada benda yang betul di dalam video ini, ambillah positif dari benda ini. Sebenarnya apa yang disampaikan oleh Trend Publica, so baru-baru ini saya kaji semua video dia kan, bukan semua negatif, guys. Apa yang disampaikan tu memang ada yang benar, guys. Memang ada yang benar.
Dan kawan-kawan kita di Indonesia pun bukanlah mengatakan sesuatu yang negatif saja kepada kita. Mereka sebenarnya ingin kita sadar guys, ingin kita sadar agar kita bangun atau mencontohi mereka yang membudayakan bahasa. Indonesia mempunyai beribu etnik dan mempunyai lebih daripada 700 lebih bahasa guys. Tapi mengapa mereka boleh membudayakan bahasa Indonesia? Sepatutnya kita contohi itu guys. Dan apabila kawan-kawan kita di Indonesia memberikan kita saranan dan nasihat di ruang komen guys, janganlah kita ambil negatif dia guys. Sebenarnya kawan-kawan kita di Indonesia itu kan sebenarnya mereka ingin kita bebas daripada cengkaman Inggris. Mereka ingin kita membudayakan bahasa, mencintai bahasa kita sendiri guys. Nah itu pandangan saya pribadi guys. Jadi apa menurut kalian? Kalian boleh komen di ruangan komen di bawah. Berikan pendapat kalian dan saya rasa sampai di sinilah video saya pada kali ini dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Macam biasa guys, jangan lupa bergabung bersama BDT Channel. Pastikan kalian subscribe channel ini jika kalian sudi. Kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Salam santun, salam damai, salam silaturahmi, salam Nusantara guys. Assalamualaikum.